Morning sayang. Sayang tahu tak, pasal semalam kan kerja banyak sangat. Penat tau, hari-hari kena stay sampai pukul 12. Lepas tu. Ha, macam ni barulah sihat. Ha, tak sabar sangat nak pergi jogging. And then lari dengan sayang. Ha, kita buat yang macam ni. Macam ni, kiri, kanan. Ha, rasa tak dekat situ? Rasa kan? Sayang, nak makan apa hari ni? Atau nak? Okey, so Zawi nak? Tahu nak? Tahu. Mi, nak? Ada masak tom yum? Suka kan? Sayang. Sayang. Tak boleh, tak boleh. Sayang, saya tahu tak hari ni hari apa? Hari ni hari ulang tahun perkahwinan kita. Aisyah rindulah dekat sayang. Sayang tahu tak, Aisyah kalau rindu kan, Aisyah masuk je dalam kereta tau. Sebab dalam kereta ni lah banyak kenangan kita bersama. Aisyah rindu sangat waktu-waktu kita sweet-sweet dulu. Cut, cut! Okey, Nabila lakonan bagus. Cukup bagus. Tapi, boleh tak kalau kau cuba selit-selitkan lagi kebaikan pewangi kereta Venzo ni dekat Fuad? Yeah? Dekat Fuad? Ya. Yeah. Tapi macam tak sesuai je, I nak kena sebut kebaikan Venzo dekat suami yang dah lama meninggal. Buat je, Nabila. Okey, take two. Action! Sayang, mari pun. Sayang, saya tahu tak hari ni hari apa? Hari ni hari ulang tahun perkahwinan kita. Aisyah rindulah dekat sayang. Sayang tahu tak, Aisyah kalau rindu kan, Aisyah masuk je dalam kereta tau. Setiap kali Aisyah bau Venzo pewangi kereta, Aisyah mesti teringat dekat sayang. Sayang, macam Venzo pewangi kereta. Selamat! Diperbuat daripada bahan yang tidak mengandungi toksin, bebas dari formaldehyde, toluen, benzin dan mesra alam. Dan juga, Venzo adalah satu-satunya pewangi kereta yang mempunyai sijil SGS, sijil COA, sijil tanpa alkohol, sijil Super Health Brand dan menggunakan teknologi OEM. Dan diperbuat daripada bahan mentah daripada Jepun, iaitu negara yang mempunyai pengalaman selama 125 tahun dalam industri pewangi kereta. Okay, cut. Good take.